Okey, pada hari ini kita adakan mesyuarat exco seperti biasa. Cukup quorum. Saya ingin melaporkan beberapa keputusan yang telah dibuat bagi mengesahkan juga apa yang telah dibincangkan dalam mesyuarat JKKN kemarin mengenai PKPB di peringkat Negeri Kedah Darul Aman. Yang pertamanya, seperti mana yang kita semua sedia maklum, tiada kes-kes baru COVID-19 di Kedah sejak 9 hari bulan April. Ya, kita dah apa ni mengatakan kelok tu di jumlah 95. Jadi oleh sebab itu ada beberapa keputusan yang dibuat kerana Kedah ni dianggap negeri yang yang putih bersih. Yang pertamanya, dua stesen kuarantin telah ditutup. Ini satu petanda yang baik lah, maksudnya kita tidak mempunyai pesakit-pesakit baru. Sekatan-sekatan jalan raya pun dah berkurangan. Dan minggu lepas kita ada bincang mengenai restoran, di mana saya telah mengumumkan bahawa operasi restoran terhad kepada drive-thru, delivery dan takeaway. Tapi pada hari ini, mulai hari ini, kita juga membenarkan dine-in mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara. Waktu beroperasi pula ialah untuk restoran Muslim dari 3 petang hingga 10 malam dan restoran non-Muslim daripada 8 pagi hingga 10 malam. Jangan pula orang salah tafsir pula suruh orang pergi makan pukul 3 petang di restoran Muslim, ya. Maksudnya untuk membeli untuk restoran buka untuk menyediakan makanan itu dibenarkan daripada pukul 3 petang bagi restoran-restoran Muslim. Kemudian mengenai taska, kerana ada laporan dalam media menyatakan bahawa ada kenyataan dibuat oleh pihak tertentu kononnya taska ditutup, tapi sebenarnya taska-taska berdaftar 118 buah kesemuanya, termasuk taska tempat kerja, taska di rumah, taska komuniti dan taska institusi dibenarkan beroperasi selagi mereka mematuhi SOP yang telah ditetapkan untuk tujuan taska. Mengenai pasaraya dan semua jenis kedai ini, nanti saya ingat Yang Berhormat Tangkok Yu boleh beri penjelasan lebih terperinci lagi. Tapi secara umumnya, julat masa untuk mereka dibenarkan buka ialah daripada 8 pagi hingga 10 malam. Kedai minyak juga dibenarkan buka daripada 6 pagi hingga 12 malam. Suka saya umumkan di sini bahawa 5,000 kaki tangan kerajaan negeri akan diberi bantuan khas Aidilfitri RM500. Termasuk PBT. Dan pembayaran itu akan dibuat pada 20 hari bulan ini. Selain itu, saya dalam mempengerusikan mesyuarat lembaga pengarah LADA baru-baru ini dapat laporan bahawa sektor pelancongan yang sangat teruk terjejas akibat daripada COVID-19 ini memberi impak yang begitu besar kepada Pulau Langkawi. Jadi ada beberapa pendekatan-pendekatan yang dibuat yang telah dicadangkan oleh Persatuan Pengusaha-Pengusaha Pelancongan di Pulau Langkawi untuk pertimbangan LADA dan juga pertimbangan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Antaranya ialah untuk mengadakan pakej pelancongan yang agak murah, ya, untuk tujuan untuk frontliners, ya, dan juga untuk pekerja-pekerja kerajaan. Jadi saya ingat
persatuan akan apa ni mengiklankan mengenai package-package tersebut. Selain daripada itu, ada permintaan daripada mereka untuk kerajaan persatuan mengecualikan cukai pelancongan. Dan ada juga cukai-cukai lain yang mereka minta untuk dipertimbangkan supaya dikurangkan. Di semua atas pertimbangan kerajaan negeri dan kerajaan pusat. Yang kerajaan pusat ni termasuklah soal cukai korporat dan cukai pendapatan untuk mungkin dipertimbangkan dikurangkan ataupun dikecualikan bagi satu tempoh tertentu. Salah satu cadangan juga ialah untuk menurunkan kadar bayaran yang perlu dibuat oleh pihak majikan kepada KWSP daripada 11% kepada 7%. Ini cadangan daripada pihak Langkawi apa ni untuk dipertimbangkan. Dan kita harap kalau kita boleh usahakan supaya Langkawi ini dilihat sebagai pulau pelancongan yang bebas COVID, maka itu akan kita iklankan ke negara-negara tertentu saja, negara-negara yang menjadi negara sasaran kita. Okey, itu jadi ya. Ah, itu tak apa, tak yang umum tu. Okey, anything else? Ya. Yeah. Jadi Dr. Sri ada kata please makan kalau negeri-negeri lain dah dibenarkan untuk makan tapi mengikut SOP di Kedah adakah akan mengikut syarat? Ya, apa ni, tak semua negeri kan. Apa ni, minggu lepas kita putuskan bahawa daripada pemantauan kita terlampau banyak restoran yang belum lagi bersedia untuk mematuhi SOP sekiranya dine-in dibenarkan. Jadi oleh sebab itu minggu lepas kita putuskan dine-in belum boleh dibenarkan. Tapi hari ini semalam sebenarnya masa mesyuarat JKKN, oleh sebab Kedah menunjukkan prestasi yang begitu baik, jadi kita rasa sudah tiba masanya untuk kita pertimbangkan semula. Memang banyak permintaan sebenarnya daripada restoran, pengusaha-pengusaha restoran, dan kita rasa bahawa mereka bolehlah mematuhi SOP-SOP tersebut. Yang paling penting, kita tidak mahu lagi lah ada penularan wabak ini apabila kita buat keputusan seperti ini. Jadi di peringkat persekutuan memang dah dibolehkan, tapi di peringkat negeri mulai hari ini baru dibolehkan. Dato' Sri, bantuan Raya Fitri, yeah. Jumlah yang tadi disebut Dato' Sri termasuk APBT dari itulah? Tak, PBT punya lain. PBT yang uruskan dengan kadar yang sama. Ya, biasanya sama. Kaki tangan ni tetap dalam kontrak. Termasuk. Ya, termasuk. Tak berlaku. Ya. Sekali. Sekali. Ya. Semua. Macam tahun lepas kan? Tahun lepas pun kita buat macam tu juga. Okay, so thank you. Ada salah. Mungkin boleh bilas sikit tentang situasi politik Kedah. Ah, awak cuaca biasa eh. Jadi apa ni, suasana politik di Kedah ni saya ingat masih lagi terkawal. Saya masih lagi Menteri Besar dan kerajaan masih lagi wujud, ya. Maka tidak benarlah dakwaan oleh mana-mana pihak bahawa kerajaan ini telah jatuh semalam katanya. Ya, ada beberapa proses lagi yang perlu dilaksanakan, termasuklah yang melibatkan Kebahaduli Yang Mahamulia Tuanku Sultan Kedah sebelum perkara seperti itu boleh berlaku. Jadi selagi ianya belum berlaku, maka kerajaan ini masih lagi beroperasi seperti biasa. Jadi itu sebabnya mesyuarat EXCO pun boleh dilangsungkan hari ini. Datuk Sri, tapi daripada sidang media semalam ada adun yang lompat, ada adun yang mengusulkan tidak percaya kepada Datuk Sri. Dan ini menyebabkan Datuk Sri tidak ada PH di Kedah, tidak ada majoriti lagi. Kita tidak membuat keputusan berdasarkan kepada sidang media. Ya.
kita perlu ada apa ni korresponden secara rasmi daripada pihak yang berautoriti, ya, bukan daripada pihak pembangkang apa ni melalui sidang media. Kalau saya tengok media, maka saya anggap bahawa dah terjadi dah, kan? Belum lagi dia ada. Kita kena patuh kepada perlembagaan ataupun undang-undang tubuh negeri Kedah. Ya, jadi jelas nyatakan di situ siapa yang akan menentukan dan sebagainya. Untuk makluman semua, pada hari ini dalam mesyuarat Exco telah putuskan bahawa untuk memastikan Menteri Besar masih mempunyai sokongan majoriti ataupun tidak, kami ingin mengesyorkan kepada Ke Bawah Duli Yang Mulia Tuanku Sultan Kedah bahawa perkara itu dipastikan melalui sidang dewan. Dan saya ingat cara itu lebih terbuka. Pihak pembangkang sekiranya mereka berhasrat boleh mengusulkan undi tidak percaya terhadap Menteri Besar, ataupun pihak kerajaan boleh mengusulkan undi percaya. Dia dua-dua itu sama sajalah. Ya, dia punya ni. Jadi di pihak sana sekiranya mereka mempunyai jumlah yang mencukupi, maka hilanglah majoriti bagi kerajaan dan proses itu akan jalan lah, macam biasa. Tuan Sri, kalau kita tengok daripada pengalaman yang sebelum ni, Mangku Sultan ketika itu memanggil Adun-Adun untuk mendapatkan pertimbangan. Yeah. So apakah melihat potensi ke arah itu juga wujud dalam kes macam ni? Saya ingat interpretasi perlembagaan di pihak kami ialah macam-macam cara boleh dibuat. Yeah. Dan walaupun dari segi presidennya hanya di Sarawak saja yang pernah ada perkara seperti itu berlaku di sidang Dewan Undangan Negeri sendiri, dan banyak lagi presiden-presiden lain di mana ada cara lain, iaitu melalui SD kemudian menghadap Tuanku Sultan dan sebagainya. Tetapi ianya tidak bermaksud bahawa membawa perkara itu ke dewan itu satu perkara yang salah. Tidak disebut dalam dewan, dalam perlembagaan. Jadi ada interpretasi yang menyatakan bahawa adakah boleh perkara itu diputuskan melalui satu sidang dewan di mana dua-dua pihak pun ada, bincanglah, bahaslah. Kita tak maulah bahas macam style Melaka tu tapi kita buat style Kedah kita macam biasa, terkawal, berhemah dan sebagainya, tertib, ya. Jadi saya ingat benda tu tak salah, dan pihak pembangkang sekarang pun boleh mengemukakan hujah-hujah mereka kenapa mereka tidak lagi pihak pembangkang memang tak pernah yakinlah dengan Menteri Besar, kan? Itu pun yang disebut oleh Yang Berhormat Sanusi. Tapi pihak-pihak lain yang dulunya daripada kerajaan, jadi mereka ni yang akan menambah jumlah yang dikatakan majoriti itu, boleh mengemukakan hujah-hujah mereka kenapa kehilangan kepercayaan ataupun keyakinan terhadap Menteri Besar, dan lepas itu undi. Perkara yang sama telah diusulkan di peringkat parlimen, dan saya ingat itu cara yang betul. Kata lanjutan tu kita ada dalam tempoh 6 bulan lagi sebelum penggal seterusnya. Tak semestinya 6 bulan tu dari segi peraturan perlembagaan, selepas satu mesyuarat itu berakhir. Jadi mesyuarat selepas itu mestilah dibuat dalam tempoh 6 bulan, tidak lebih daripada 6 bulan. Tapi dia bolehlah bila-bila dalam tempoh itu. Perkara mengenai cadangan tu dikemukakan kepada pejabat sultan? Belum lagi. Tidak akan dikemukakan. Dalam sehari dua ni, sebab saya selaku Menteri Besar memerlukan mandat daripada Exco. Saya mewakili Exco untuk menyampaikan hasrat ini. Terpulang kepada Puan Duli Mulia Tuanku, apa kaedah yang Tuanku berkenan? Satu
Mesir mengikut penyertaan sebelah, mereka berjaya mengutip 23 Al-A'adun dan surat pengakuan atau SD lah. Mereka akan surat kepada Tanggu Sultan. Sebelum ini, suatu kerajaan perikatan nasional dikatakan ditubuhkan di peringkat federal. Perkara yang sama dipersoalkan adakah kerajaan Kedah ini sudah tumbang. Jadi saya balik ke sini buat perjumpaan dengan semua adun-adun PH dan Bersatu, dan semua juga sign SD menyokong saya sebagai Menteri Besar, dan untuk mewujudkan apa yang dikenali sebagai kerajaan Bersatu plus PH di Kedah ini. Jadi buat SD ini tuan-tuan, apa ni, bukanlah nak kata tak terpakai. Jadi kadang-kadang tu dalam satu hari ni boleh sign sampai 2 SD. Pagi sign belah ni, petang sign belah sana. Jadi apa ni, saya tak bolehlah nak memegang, nak pegang kepada kenyataan ketua pemangkang menyatakan yang dia cukup. Dia kena ikut proses yang betul lah. Apa ni, dengan hanya membuat sidang media, saya pun tak nampak dalam sidang media tu ada 22 orang ataupun 23 orang adun. Apa ni, jadi macam mana saya nak pastikan? Di setakat ini apa, kita berfungsi seperti biasa. Hari ini nampak kekurangan barisan esko. Ya. Apa cerita tentang dia orang? Oh, yang tu kena tanya depa. Tak main kerja. Diputuskan dalam syarat tadi. Ada berganti ke atau macam mana? Macam mana berganti ke? Ada berganti ke tidak? Oh, tak ada. Tiga orang tak main. Tiga orang tak main. Jadi macam SD tu, macam dia bukan kali pengukur untuk kejatuhan kerajaan lah kan? Yeah. So, semuanya kena buat dalam sidang Dewan? Kalau ikut amalan, dia tak disebut secara terang-terang dalam perlembagaan. Apa kaedahnya? Dalam perlembagaan disebut dengan jelas peranan Kebawah 25 Mulia Tuanku Sultan di dalam melantik Menteri Besar. Melantik Menteri Besar mestilah seorang dari kalangan adun yang menikmati sokongan majoriti dalam Dewan Negeri. Ya. Tapi dalam soal memberhentikan seorang Menteri Besar, yang itu tak berapa jelas. Jadi macam-macam kaedah digunakan oleh banyak negeri-negeri yang lain, Perak, Sabah, Sarawak, negara-negara asing seperti Nigeria dan sebagainya. Jadi apa ni, ada yang buat melalui SD, kemudian dipanggil seorang-seorang, ya. Kedah pun berlaku juga perkara yang sama. Apa ni, tapi saya fikir tak salah juga untuk kita bentangkan dalam dewan. Will it be an emergency session of the State Assembly? We haven't decided that yet. Just a regular. We can set the date at any time actually. Yeah, it doesn't have to be termed as an emergency session. Boleh panggil bila-bila, saya cakap tak boleh tunggu sampai. Satu je, kalau kita setuju untuk buat begitu, biasanya usul daripada pihak pemangkang memerlukan notis selama 14 hari. Jadi kita kena bagilah tempoh tu kan. Tak bolehlah disegerakan waktu dia tak dan nak masuk. 14 hari kerja kan, saya kena check balik tu. 14 hari kerja. Tapi kalau mengikut statement daripada YB Sanusi semalam, SD tu dia diserahkan kepada Dato' SS untuk dikemukakan kepada Tuanku Sultan. So yeah. Prosesnya macam mana Dato' Sri? Yang tu terpulang kepada Tuanku lah. Apa ni, saya pun tak bolehlah mendahului keputusan Tuanku. Perasaan Datuk Seri bila empat daripada Bersatu yang sebelum ni bersama Datuk Seri sekarang beralih sokongan? Biasalah, apa perasaan seorang bila dikhianati oleh kawan-kawan ni. Jadi sebelum ni pun dah pernah berlaku di peringkat persekutuan. Jadi sekarang berlaku di peringkat negeri. Jadi nampaknya musim pengkhianatan ni dah memang sejak tahun 2020 ni. Dah banyak kali. Tahun ni bukanlah tahun yang begitu baiklah untuk negara. Sebab kita ni sibuk dengan COVID, bulan Ramadan lagi. Dia apa sebabnya tindakan seperti ini perlu dilakukan waktu kita memberi tumpuan kepada rakyat?
Kemarin saya mempengerusikan mesyuarat JKKN khas untuk menangani masalah COVID-19. Pada waktu yang sama, pihak pembangkang membuat mesyuarat dan buat sidang media mengenai tindakan mereka untuk menjatuhkan kerajaan. Jadi siapa yang jaga rakyat sebenarnya? Dia apa ni? Saya rasa tak sesuai kot. Kalau nak dikatakan bahawa mereka tidak gelojoh, tapi kalau tak gelojoh, kenapa tak tunggu lepas raya ke apa kah? Kalau tinggal 2-3 minggu ya, tak ada masalah apa. Jadi lepas tu disebut pula ni semua perlu dilakukan sebelum 18 bulan Mei. Apa sebab 18 Mei? Apa kena mengena 18 Mei dengan Kedah? Kedah tak ada sangkut pun dengan 18 Mei. 18 Mei itu tarikh parlimen. Jadi apa kena mengena parlimen dengan Kedah ni? Sebelum ni ada laporan yang mengatakan Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu akan memecat Datuk Seri dan juga Tuan Dr. Mahathir. Dan sepatutnya hari Isnin lepas ada satu mesyuarat, tapi Datuk Seri dan Tuan Dr. Mahathir tidak dijemput. Komen Datuk Seri bila ada ura-ura ke Datuk akan dipecat? Tak tahulah, mungkin bila apa ni bila Menteri Dalam Negeri sendiri nak diangkat sebagai Setiausaha Agung parti kita. Jadi mungkin perlembagaan tu dah tak penting bagi dia. Dia ikut suka hati dia, boleh langgang perlembagaan. Jadi saya ingat ini tak betul. Mesyuarat MPT hanya boleh dipanggil oleh pengerusi parti dan diiktirafkan oleh semua pihak termasuk Tan Sri Presiden sendiri bahawa Tun Mahathir adalah pengerusi Parti Pribumi Bersatu Malaysia dalam kenyataan sebelum-sebelum ini. Surat menyurat di antara Tan Sri dengan Tun pun dia apa ni mengakui Tun sebagai pengerusi parti. Jadi kalau pengerusi parti tak panggil mesyuarat MPT, macam mana orang lain boleh panggil? Lepas tu tak menjemput pula beberapa orang, tak boleh lah. Mana-mana mesyuarat pun kita panggil semua kan. Benarkan kami untuk mempertahankan diri kalau ada pun apa-apa apa ni tuduhan salah laku ke apakah, ya, pelanggaran perlembagaan parti ke, peraturan parti ke. Proses dia ialah kalau ada kesalahan yang dilakukan, aduan mesti dibuat kepada lembaga disiplin, kemudian siasatan oleh lembaga disiplin, kemudian mungkin ada surat tunjuk sebab terhadap pihak tersebut, dan dia diberi peluang untuk mempertahankan diri dalam lembaga disiplin. Lepas itu lembaga disiplin mengeluarkan hukuman, masih boleh rayu lagi dengan jawatan kuasa rayuan. Jadi proses dia panjang. MPT tidak boleh membuat keputusan membuang sesiapa pun. Jadi yang tu apa ni kena jelas ya. Jadi memang tak ada terima surat ke aduan pun memang tak ada. Tak ada. Tak ada. Kami pun tunggu-tunggu juga, pasal tak sabar nak jawab. Yang soalan-soalan yang saya sendiri kemukakan pun sampai hari ini tak jawab juga. Firstly, what about the, sorry to go back to the EXCO question, your missing EXCOs. Right. Some of them have defected. Yeah. So will they be sacked or terminated? Or I think that's rather academic at the moment. I mean, I thought about that, but then what was the point of that? Apa ni, even if I sack them, it may be apa ni, how should I say, it may be just academic exercise only. So we thought that they might just leave it like that. For how long, foreseeable future or until? Yeah, like we'll see. Apa ni, for now we don't see there being any reason to do that. Yeah, anything else? Okay, we have one more business for today. Oh, yeah. Tibet. All right. Tibet. Okay. Ke sana? Oh, sini. Okay. Still here. Okay. News of my death is highly exaggerated.